Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Najiha. Dan saya Nurul Isna. Kami daripada Miss Olympian. Hari ini kami ada program seminar untuk fizik, topik form 5. Dan alhamdulillah apa yang diajarkan kepada kami dapat dengan mudah. Soalan macam daripada tak tahu tu kepada lebih tahu dan dapat master dengan satu topik tu. Bagi saya lah, bengkel ni dia banyak terangkan, fahamkan saya pasal formula. Macam formula tu macam mana daripada E tu dia macam pindah-pindah sebelah jadi membentuk satu formula yang lain. Tapi semua ada kaitan dengan formula-formula sebelum ni. So lebih senang nak ingat formula sebab kita faham formula tu. Cikgu fizik kita orang, Puan Amanina binti Abdul Wahab, yang dah susun program ni daripada tahun lepas kan? Akhir tahun lepas, time form 4. Tapi tahun lepas, dari sebelum ni kita orang belajar topik form 4. Dan dia bulan 7 ni kita orang belajar topik form 5. Beza kelas ni dengan kelas yang biasa kat sekolah. Kalau kelas ni, dia banyak guna macam slide. Lepas tu cikgu pula rajin untuk tunjuk video supaya kita orang lagi faham. So visual tu lebih menarik pada kita orang untuk bagi fokus dalam kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hanan Mahir bin Zubir daripada Mahad Integrasi Tahfiz Selangor, Alam Impian. Okay, hari ini saya telah belajar mata pelajaran fizik berkenaan bab elektronik. Jadi hari ini saya telah dapat banyak ilmu daripada Cikgu Ajwad. Antaranya ialah cara-cara untuk mengira kuasa, dan beliau juga telah mengajarkan banyak formula yang menarik dan mudah untuk difahami. Jadi saya rasa saya sangat bersyukur saya dapat hadir pada kelas hari ini kerana sebelum ini saya tidak tahu. Jadi hari ini saya dapat belajar banyak ilmu tentang fizik, dan semoga saya dapat hadiri kelas dia sekali lagi pada masa akan datang supaya dapat lebih bersedia dalam mata pelajaran fizik.